Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada para penonton setia kami Bicara Naratif. Sudah pastinya kita bersiaran di saluran berita RTM, TV1 dan juga penstriman secara dalam talian di RTM Click. Ya, untuk kita membawakan gagasan pada minggu ini, khususnya pada malam Isnin ini berkenaan tentang aspek keselamatan. Kita sedia maklum, keselamatan negara digagaskan dan juga didasari dengan peranan yang dimainkan Majlis Keselamatan Negara dan juga institusi serta anggota-anggota beruniform yang lain dalam menjalankan dan juga menguatkuasakan dasar-dasar keselamatan negara. Namun perkara yang perlu diberi perhatian ialah bagaimana keterlibatan anggota masyarakat dalam aspek keselamatan untuk kita menterjemahkan satu konotasi keselamatan menyeluruh ataupun comprehensive security. Malam ini kita berbicara dengan lebih lanjut terjemahan dan juga tamsilan keselamatan menyeluruh. Saya bersama dengan yang berbahagia Datuk Haji Rozi Mat Saad yang juga merupakan Ketua Pengarah Keselamatan Negara Majlis Keselamatan Negara Jabatan Perdana Menteri. Assalamualaikum, selamat malam yang berbahagia Datuk. Terima kasih bersama dengan kami. Alhamdulillah sekali lagi diberi peluang untuk kita bersua Datuk. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Encik Ismail dan RTM TV1 <tuk> kerana menjemput saya untuk sesi pada malam ini. Okey. Alhamdulillah juga tidak terlambat untuk kita mengucapkan tahniah kepada yang berbagi Datuk juga dan juga tahniah dalam kita menzahirkan dan juga melihat fasa perubahan yang berlaku khususnya kepada keseluruhan dalam aspek Kerajaan Persekutuan. Melihat... Bukan saja aspek program imunisasi COVID-19 kebangsaan dipertingkatkan, namun kita juga melihat kepada peralihan uh, pelan pemulihan dan juga fasa pelan pemulihan negara. Ada beberapa negeri yang sudah bermula mula beralih. Cumanya, apabila kita bercerita tentang aspek keselamatan, bukan hanya COVID-19, tetapi comprehensive security ataupun keselamatan menyeluruh. Apa yang boleh ditakrifkan dalam di bawah uh, lembayung terjemahan keselamatan menyeluruh ini yang berbagai, Datuk? Keselamatan menyeluruh atau comprehensive security hmm. Singkatannya, Komsek adalah merupakan satu pendekatan. Kita tidak melihat keselamatan itu dari perspektif kepolisian dan ketenteraan semata-mata. Semua komponen dalam kehidupan sebenarnya berkait dengan keselamatan negara. Umpamanya, kalau kita lihat kesihatan bagaimana pengalaman kita dalam menangani pandemik covid-19 atau covid-19 ya uh, jika kita tidak urus dengan baik pandemik ini boleh menjejaskan struktur rakyat malaysia ya. dari segi populasinya sudah tentu rakyat sebagai aset sebuah negara uh, tidak memberi jaminan kekuatan kepada negara itu. Dalam perkara yang lain kita lihat umpamanya keselamatan cyber. Bagaimana jika kita tidak urus dengan baik aspek rangkaian internet dan sebagainya, kita boleh terdedah kepada pencerobohan ya. yang mana maklumat-maklumat penting seperti perbankan, kewangan dan juga urusan-urusan ketenteraan yeah. boleh terjejas jika kita tidak urus aspek keselamatan cyber dengan baik. Mm -hmm. Begitu juga kalau kita lihat kepada pembangunan. Pembangunan mampan menjadi satu syarat penting yeah. untuk kita menjamin bahawa keselamatan rakyat itu terpelihara apabila aspek pembangunan yang kita lakukan tidak membawa kepada risiko bencana. Yeah. Jadi dengan situ kita dapati pembangunan mampan juga adalah instrumen penting. Mm -hmm. Jadi dalam konteks ini keselamatan negara tidak lagi merujuk kepada aspek ketenteraan dan kepolisian semata-mata. Mm -hmm. Konsepnya jauh lebih luas, lebih menyeluruh dan dalam konteks ini ia juga merangkumi aspek keharmonian sosial, kemakmuran ekonomi ya. dan semua perkara ini saling kaitan, ada kaitan uh -huh. untuk membentuk satu kekuatan dalam kita mengurus keselamatan negara. Uh -huh. Jadi dalam konteks ini uh, Formula yang kita ingin bawa ialah bahawa semua aspek atau komponen kehidupan dalam bernegara ini ada kaitan dengan keselamatan negara dan elemen-elemen atau komponen ini mesti diberi perhatian okay. oleh kerajaan, oleh rakyat, oleh semua pihak dalam menjamin kita um, dapat memastikan keselamatan negara kita ini terpelihara kekal utuh dan masa depan negara terus uh, menjadi jaminan kepada seluruh rakyat di negara kita. Ya. Yeah. Lanjutan daripada apa yang digagaskan ataupun diperincikan oleh yang berbagai datuk seketika tadi, apa yang boleh kita gambarkan keselamatan ini dianggap sebagai satu turutan bersifat simbiosis yang mana setiap elemen dalam kita bernegara dan juga hidup dalam keadaan masyarakat ini perlu bergerak dan juga dilaksanakan secara bersama. Bukan saja arahan sehala yang dilaksanakan oleh pihak penguatkuasaan tetapi penerimaan oleh masyarakat dan juga bagaimana masyarakat melaksanakan arahan-arahan itu mengikut kepada fasa dan juga tindakan yang sebetul dan sepatutnya. Maka di manakah letaknya elemen kepentingan penglibatan masyarakat dalam aspek keselamatan miluh ini yang berbahagia Datuk? Peranan masyarakat sangat penting mm -hmm. kerana kita lihat tanggungjawab untuk menjaga keselamatan negara ini yeah. tidak lagi boleh didominasi oleh kerajaan semata-mata. Mm -hmm. Ia menjadi tanggungjawab semua. Ya. Yeah. Ia memerlukan satu pendekatan yang menyeluruh iaitu pendekatan kerajaan secara keseluruhannya mm -hmm. atau the whole of government approach. Ya. Yeah. Selain daripada the whole of government approach, peranan masyarakat iaitu the whole of society approach. Pendekatan keseluruhan masyarakat juga adalah penting kerana saling kaitan antara peranan kerajaan dan peranan rakyat dalam mempertahankan atau menjaga keselamatan ini tidak boleh kita pisahkan. Rakyat ada peranan dalam mengukuhkan keselamatan ini. Saya ambil contoh dalam kita mengurus pandemik COVID-19. Tentulah kejayaan untuk menangani atau membendung COVID-19 ini tidak akan mencapai kejayaan 100%. Yeah. Jika kerajaan menambah katil di hospital, meningkatkan kemudahan infrastruktur kesihatan, memberi vaksin kepada seluruh rakyatnya, jika rakyat sendiri tidak melaksanakan formula untuk membendung penularan ini seperti memakai pelitup muka yeah. atau menjaga penjarakan sosial. Jadi di sini nampak kepentingan peranan rakyat dalam Urusan yang kita sedang depani sekarang. Mm -hmm. Jadi dalam konteks yang lain seperti kesepaduan nasional, saya ambil contoh, betapa hubungan antara wilayah, antara negeri di Semenanjung ini dan di Sabah, Sarawak membentuk kesatuan Malaysia. Begitu juga hubungan antara kaum, yeah. antara berbagai kaum di negara ini sangat penting. Jadi di sini menuntut peradaban rakyat untuk memperkukuhkan ikatan perpaduan supaya kita dapat bersatu dalam satu konteks rakyat Malaysia yang utuh untuk menjaga kepentingan negara kita. Okey. Uh, kesatuan ataupun kebersamaan rakyat dalam kita menjaga keamanan, kedaulatan dan juga keselamatan itu sudah pastinya antara elemen-elemen yang perlu untuk dipertaruhkan dan juga perlu untuk diletakkan di uh, pundak dan juga uh, kalau kita lihat peranan yang perlu dimainkan oleh setiap elemen masyarakat. Namun apabila kita bercerita tentang doktrin yang pernah dipasakkan dalam landskap keselamatan dan juga pentadbiran negara, kita juga meneruskan doktrin ataupun konsep-konsep keselamatan yang pernah dilaksanakan sebelum ini. Apakah keselamatan menyuruh ini juga merupakan gagasan dan juga penerusan daripada doktrin yang pernah digagaskan dan bagaimana ia berevolusi pada ketika ini Datuk? Ya. Yeah. Kita pernah melaksanakan banyak doktrin dalam mengurus keselamatan negara kita. Umpamanya konsep kesban atau keselamatan dan pembangunan adalah antara doktrin bagaimana kita nak mengawal ancaman parti komunis Melayu di kawasan sempadan. Malaysia Thailand pada satu masa dahulu kemudian kita pernah melaksanakan rascom atau konsep rajang security command juga dalam membendung atau menangani isu keselamatan ancaman komunis di Sarawak kita juga mengadakan escom satu doktrin yang kita buat untuk kita menangani atau mengurus ancaman keselamatan di pantai Timur Sabah. Mm -hmm. Jadi doktrin-doktrin ini masih kekal relevan, masih penting. Ia menjadi antara prasyarat yang kita ambil pengalaman darinya dalam kita nak meningkatkan lagi pengurusan keselamatan ketika ini bagi mendepani cabaran pada masa hadapan. Mm -hmm. Jadi dalam konteks ini. Komsek atau keselamatan menyeluruh ini merupakan satu falsafah yang kita nak bawa kepada meningkatkan semangat kebersamaan, uh -huh. mengajak rakyat untuk bersama-sama memainkan peranan, mengambil tanggungjawab untuk bersama kerajaan dalam menjaga dan mempertahankan keselamatan negara Malaysia yang kita cintai ini. Uh -huh. Uh, yang berbagi Datuk berterusan daripada sedikit tentang falsafah yang diceritakan oleh yang berbagi Datuk. Falsafah keselamatan negara sudah pastinya menggagaskan satu ruang dan juga kerangka untuk diikuti dan juga menjadi garis panduan ataupun menjadi uh, perhatian yang perlu diberikan gambaran yang lebih lanjut. Namun, bagaimana comprehensive security ataupun konsep comprehensive security ini bertepatan dengan apa yang sudah pun dirangka dalam laluan falsafah keselamatan negara Datuk? Ya. Yeah. Uh, falsafah keselamatan negara Pernyataannya kita menyatakan bahawa keselamatan negara merupakan satu usaha yang berterusan, bersifat bersepadu, menyeluruh dan berkesan untuk mempertahankan dan mengekalkan Malaysia sebagai sebuah negara yang aman, berdaulat dan makmur. Jadi ini falsafahnya. Jadi dalam konteks kita nak mencapai Malaysia sebagai negara aman, berdaulat dan makmur ini, tentulah comprehensive security yang melibatkan the whole of society approach ini yeah. iaitu peranan rakyat adalah penting untuk nak menjayakan falsafah keselamatan negara ini. Mm -hmm. Jadi saling hubungan atau kaitan antara komsec dan falsafah keselamatan negara ini memang jelas gitu dan ia tidak boleh dipisahkan. Yeah. Apabila rakyat memahami dan menjayakan uh, comprehensive security ini ia sebenarnya sedang menjayakan falsafah keselamatan negara dan bila kita hayati dan memahami ia falsafah keselamatan negara ia akan membawa satu semangat kepada seluruh kita untuk bersama-sama mempertahankan dan menjaga kepentingan negara kita okey uh, memahami menghayati dan juga bertindak atas dasar penghayatan dan juga pemahaman itu satu tugas yang boleh dikatakan berbeza tetapi boleh disinkronikan secara bersama. Dalam perihal untuk kita menggerakkan ke semua aspek tindakan dan juga gerak geri manusia itu, satu perkara yang penting perlu diberi perhatian adalah pemahaman lebih dekat dan juga penghayatan prinsip rukun negara dan juga perlembagaan persekutuan. Maka dalam perihal seorang rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, ini merupakan satu pegangan yang perlu dipatuhi. Apakah ini juga merupakan salah satu pada faktor penting dalam kita menterjemahkan falsafah keselamatan negara, Datuk? Ya, kita ada perlembagaan persekutuan yang menjadi satu petunjuk atau satu ikutan dan juga kita ada rukun negara dalam nak mengukuhkan hasrat negara supaya negara ini terbentuk mengikut acuannya sendiri. Jadi rukun negara melalui lima prinsipnya jelas merupakan instrumen yang sangat penting dalam membentuk keperibadian setiap rakyat yang mana ikatan hubungan setiap rakyat yang terbentuk daripada peribadi yang ada disenaraikan dalam lima prinsip rukun negara ini mm -hmm. sebenarnya memberi kekuatan kepada setiap individu itu bila ia menghayati lima prinsip rukun negara ini. Jadi kita hendak supaya setiap rakyat memahami dan menghayati yeah. serta melaksanakan prinsip-prinsip dalam rukun negara. Jadi saya yakin kalau kita bersama-sama ke arah itu ada perasaan dan kejituan semangat inspirasi ke arah itu kita boleh mencapai hasrat nak membentuk uh, Malaysia sebagai sebuah negara aman, sejahtera dan berdaulat seperti mana yang dihasratkan melalui falsafah keselamatan negara. Insya-Allah, mempertahankan kedaulatan negara itu bukan saja berada di pundak bagi badan penguasa tetapi juga untuk kita melihat kebertanggungjawaban seorang insan yang digelar sebagai rakyat Malaysia. Yang berbagai Datuk, kita nak berjadas seketika semuanya sekali nanti dalam bicara nanti. Ya, sudah pastinya jaringan keselamatan yang menyeluruh akan menghasilkan dan juga menzahirkan satu aspek keselamatan dan juga pertahanan keselamatan yang lebih baik bukan saja dalam usaha kita memerangi pandemik Covid-19 namun ancaman-ancaman dan juga anasir-anasir luar yang mempunyai kebarang kalian yang tinggi untuk menerobos masuk ke dalam negara kita. Masih lagi bersama dengan yang berbahagia Datuk Haji Roziman Saad. Uh, yang berbahagia Datuk, seketika tadi kita banyak memberikan terjemahan yang lebih dekat berkenaan apakah yang dimaksudkan dengan keselamatan menyeluruh ataupun comprehensive security ini. Namun kalau kita memahami dengan lebih dekat bagaimana gerak tugas susun atur dan juga prosedur yang dilakukan, setiap anggota penguat kuasa ataupun badan uniform mempunyai bidang kuasa kerangka tugas masing-masing. Namun bagaimana ia disinergikan ataupun disimbiosiskan dalam satu gerak kerja secara bersama, Datuk? penting untuk kita ketahui bahawa dalam mendepani cabaran dan mengurus keselamatan ya. Sifatnya ia bukan tanggungjawab satu agensi yeah. atau satu pihak semata-mata. Ia bersifat multi agensi atau pelbagai pihak. Jadi dalam perkara ini, um, seperti saya ambil contoh kata dalam pengurusan bencana, mm -hmm. ia melibatkan aspek kawalan dan pemerintahan, command and control, yang mana urusan ini pihak PDRM yeah. yang menguruskannya. Kemudian ia melibatkan uh, mencari dan menyelamat di mana pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat hmm. bertanggungjawab secara mutlak dalam perkara ini. Ia melibatkan pihak sokongan yang mana pihak Angkatan Pertahanan Awam yeah. uh, terlibat dan juga bantuan kesukarelawan yang mana rela kemudian kebajikan. Jadi jelas ia melibatkan pelbagai pihak. Yeah. Dalam hendak mengintegrasikan menyatukan pelbagai pihak ini perlu satu mekanisme untuk menyelaraskannya. Dan mekanisme ini terdapat di Majlis Keselamatan Negara mm -hmm. iaitu peranan MKN sendiri sebagai agensi yang menyelaras dan menyepadukan mm -hmm. semua tindakan pelbagai agensi ini menjadi satu tindakan bersepadu yeah. untuk menghasilkan impak yang berkesan. Mm -hmm. Jadi koordinasi dan integrasi ini menjadi tugas MKN dan dia dibuat melalui pelbagai jawatan kuasa dalam mengurus keselamatan yang berkait dengan satu-satu aspek keselamatan itu sendiri. Berhasil daripada itu, maka tidak timbul isu tentang pertindahan bidang kuasa ataupun pengasingan kuasa lebih adil untuk setiap badan uniform ataupun anggota penguat kuasa. Namun begitu, apabila kita bercerita tentang aspek keselamatan, banyak isu-isu yang dibincangkan. Bukan saja isu uh, pandemik, isu kesihatan, tetapi juga ancaman yang terbaru dalam kita berdepan dengan dunia modernisasi ini iaitu ancaman digital. Yang mana ia juga memberikan satu kerisauan dan juga bagaimana ia juga menjadi ancaman kepada keselamatan negara. Jadi apakah sebenarnya perkara-perkara yang perlu untuk kita fahami dengan lebih debat dengan ancaman digital ini? Ancaman digital ini adalah satu bentuk ancaman zaman moden. Mm -hmm. Ketika ini apabila corak kehidupan kita, teknologi komunikasi yeah. mengendaki perhubungan dan juga akses maklumat melalui internet dan sebagainya. Oleh itu, corak perhubungan melalui cyber ini adalah satu instrumen baru dan ia juga terdedah kepada pelbagai ancaman seperti pencerobohan maklumat dan sebagainya. Justru keselamatan cyber menjadi satu lagi teras yang sangat penting yeah. kerana ia membentuk budaya baru dalam kehidupan. Kita tidak boleh pisahkan dalam kehidupan moden. Hendak menggunakan internet dalam membuat uh, pembelian secara atas talian umpamanya, hmm. atau dalam hal pembelian tiket-tiket uh, penerbangan saya ambil contoh, hmm. atau dalam urusan perbankan apabila simpanan kita semuanya menggunakan sistem yang melibatkan keselamatan cyber. Jadi ancaman-ancaman ini adalah perlu kita teliti, perlu kita pantau. Perlu kita ambil langkah-langkah untuk meningkatkan keselamatan cyber itu. Dan di Majlis Keselamatan Negara kita ada agensi keselamatan cyber negara, NAKSA yang secara khusus berperanan untuk menyelaraskan, mengambil tindakan untuk mengintegrasikan peranan agensi-agensi lain seperti Suranjaya Komunikasi dan Multimedia yeah. yang sebagainya untuk membentuk satu persekitaran pengurusan bersepadu mm -hmm. dalam nak menangani ancaman cyber itu. Mm -hmm. Jadi inilah satu perkara yang sangat cantik di negara kita mm -hmm. bila mana kita ada satu mekanisme koordinasi yang tersusun terselaras dan berkesan yang membolehkan kita mengurus setiap perkara ancaman itu dengan baik dalam semangat kekitaan bersama antara agensi dan semua pihak yang terlibat. Ya, berlanjutan daripada aspek keselamatan cyber ataupun keselamatan digital ini, saya teringat uh, dalam lebih kurang dua tahun yang lalu, satu acara yang dikakaskan oleh uh, MKN juga bercerita lebih lanjut tentang keselamatan cyber ini. Sudah pasti antara aspek yang penting adalah uh, aspek keselamatan itu perlu mendahului aspek pencerobohan. Dalam perihal kita melihat kepada ancaman-ancaman yang sentiasa berevolusi, bagaimana pula sistem perlindungan dan pertahanan keselamatan cyber kita juga perlu sentiasa lebih bergerak ke hadapan berbanding ancaman yang akan menjelang tiba. Ya, yeah. uh, sistem pertahanan dan keselamatan cyber kita mm -hmm. adalah setaraf. Uh, dan kita bangga dengan sistem ini. Yeah. Maksudnya kerajaan bersedia uh, dan uh, pengalaman kita, uh, pengetahuan, kepakaran kita sebenarnya setara dengan negara-negara maju yang lain mm -hmm. uh, dalam peringkat uh, antara ASEAN umpamanya. Kita saling uh, bertukar hubungan ataupun bertukar pandangan, pengalaman, malah input-input dan pengalaman Malaysia juga uh, diminta oleh negara-negara lain seperti Singapura uh -huh. dalam menguruskan ancaman cyber yeah. uh, di negara mereka. Uh -huh. Jadi kebolehan, keupayaan Malaysia dalam menangani dan mengurus ancaman cyber ini sebenarnya diiktiraf oleh negara-negara luar dan dijadikan contoh oleh negara-negara luar dan mengambil model pengurusan kita uh -huh. untuk meningkatkan pertahanan cyber di negara-negara mereka seperti mana di Eropah ya. di Asia di peringkat Jepun umpamanya dan negara-negara lain di dunia ini. Beralih daripada isu keselamatan cyber itu kita membawa kembali naratif penceritaan kepada tema yang dibawakan ataupun gagasan falsafah yang dibawakan keselamatan negara tanggungjawab bersama. Dalam perihal ini kita juga ingin bercerita aspek pencerobohan itu bukan saja berlaku daripada dalam tetapi kecairan ataupun kebocoran itu juga boleh mungkin dan juga ada kemungkinan berlaku daripada dalam bukan saja daripada luar. Dalam perihal kita berdepan dengan ancaman daripada dalam, malah daripada kerangka masyarakat kita sendiri, apakah antara contingency plan ataupun pelan-pelan tindakan awal dalam memastikan pencerobohan keselamatan itu tidak berlaku bermula daripada kerangka masyarakat kita sendiri. Uh, peranan kerajaan melalui setiap agensi keselamatan uh -huh. ...umpamanya melalui pihak polis di Raja Malaysia... Ya. ...Angkatan Tentera Malaysia adalah sangat penting. Jadi dalam usaha ini, langkah-langkah pengukuhan dijalankan pada setiap masa. Uh -huh. Umpamanya kita mempunyai kekuatan pegawai-pegawai dalam bidang uh, perisikan maklumat, uh -huh. dalam bidang uh, menganalisa keadaan, uh, melihat trend dan sebagainya. Jadi dalam semua perspektif yang kita bentuk bila kita memantau, menganalisa, melihat trend, kita melihat bagaimana uh, kerangka yang harus kita ...bentuk ya. untuk mendepani dan mengurus ancaman itu. Hmm. Jadi dalam perspektif ini, uh, saya katakan agensi-agensi ini... ...akan uh, duduk bersama dalam satu jawatan kuasa yang khusus... ...untuk melihat, menganalisa ancaman ini... ...dan mencari strategi hmm. untuk kita urus dengan baik. Ya. Dan inilah formula yang kita jalankan selama ini yang telah terbukti menjadi satu mekanisme yang sangat berkesan hmm. yang membawa kepada kestabilan yang membawa kepada masa depan negara yang lebih baik. Mhm. Apakala Datuk bercerita tentang uh, meletakkan satu organisasi itu sebagai peneraju dan juga mengawal selia aspek-aspek keselamatan negara, MKN bukan saja baru ditubuhkan dan kita bukan saja baru mendengar tentang uh, peranan MKN ini pada ketika pandemik Covid-19 tetapi sudah lama MKN ini ditubuhkan dalam perihal kita menggagaskan dasar-dasar keselamatan negara. Bagaimanakah kita ingin melihat apa lagi yang boleh dilaksanakan di bawah MKN untuk memastikan aspek keselamatan seluruh ini boleh diterjemahkan bukan sewaktu kita berhadapan dengan ancaman tetapi persediaan sebelum berlakunya sebarang ancaman Datuk. Kita tahu bahawa meletakkan tanggungjawab hmm. untuk menjaga keselamatan negara ini sebagai tanggungjawab kerajaan semata-mata hmm. Sudah berakhir. Ya. Ia memerlukan penglibatan keseluruhan rakyat uh -huh. atau anggota masyarakat. Uh -huh. Jadi di sini tanggungjawab di era baru ini MKN melihat ialah bagaimana nak membentuk kesedaran okay. dalam kalangan kalangan seluruh anggota masyarakat supaya rakyat apabila sedar sepenuhnya. Akan ada satu daya ketahanan hmm. resilient untuk mengambil tindakan atau mendepani cabaran. Yeah. Kalau kita lihat bila mana rakyat ada daya tahan yang tersendiri menghadapi krisis, menghadapi bencana, sudah tentu uh, mereka tidak menjadi terlalu bergantung kepada kerajaan semata-mata. Mm -hmm. Saya ambil contoh jika berlaku sesuatu bencana di satu kawasan. Yeah. Banyak perkara yang boleh rakyat lakukan di peringkat setempat, di mm -hmm. peringkat kampung, sementara menunggu ketibaan pihak berkuasa, yeah. uh, sementara menunggu ketibaan bomba umpamanya. Uh, penduduk setempat boleh mengambil langkah-langkah pada masa yang sangat kritikal yeah. untuk menyelamatkan nyawa melalui prosedur dan kaedah yang sudah tentu kerajaan bersedia untuk berkongsi bersama rakyat. Bagaimana kaedah itu dilaksanakan dan ini sepatutnya dijalankan. Ya. Jadi saya lihat usaha untuk membentuk kesedaran dan juga ketahanan rakyat merupakan satu perkara yang sangat penting ketika ini kerana dengan strategi rakyat yang berdaya tahan ini kita akan mampu menghadapi cabaran biarpun cabaran itu sebagaimana besar kerana rakyat adalah benteng akhir keselamatan negara dan di situ kita yakin apabila kita boleh membentuk keadaan ini kita lebih yakin dengan keselamatan negara kita pada masa hadapan. Mhm. Mm Analogi digunakan oleh Yang Berbahagi Datuk untuk kita melihat benteng yang ampuh digunakan dalam kita menjadikan sistem pertahanan itu diterjemahkan bukan saja di pihak pentadbiran tetapi juga kepada pihak uh, masyarakat dan juga rakyat sendiri. Namun perihal untuk kita bercerita lebih lanjut tentang ada juga sebilangan kecil dalam komuniti masyarakat yang mungkin tidak mematuhi ataupun cuai dalam mematuhi undang-undang ataupun peraturan yang telah pun digagaskan. Apakah ini akan menyebabkan satu keruntuhan institusi keselamatan dan juga keruntuhan benteng yang ampuh yang sedang dibina dan juga telah pun dibina Datuk? Kita mesti sedar bahawa di mana-mana tempat hmm. di dunia ini kita ...tidak boleh mencapai kesempurnaan. Ya. Dalam usaha kita nak membentuk keseruhan rakyat yang berdaya tahan... ...sudah tentu kita tak dapat mencapai seluruh rakyat secara totalnya... ...akan bersama kita. Hmm. Tetapi bila mana hasrat ini disambut baik, dijayakan oleh majoriti rakyat... ...ini adalah satu petunjuk kepada kejayaan ya. usaha itu... Jadi formula ini kita harus teruskan biarpun ada rakyat yang berpandangan atau melihat usaha ini sebagai tidak perlu dan bersikap negatif mengenainya. Tetapi kita tidak boleh uh, membiarkan keadaan ini berlaku yang meruntuhkan uh, pegangan atau prinsip uh, dokongan ke majoriti rakyat yang lain yang mahukan ketahanan itu. Jadi saya lihat, MKN melihat... Biarpun ada ekspektasi yang berbeza dalam karangan rakyat, tetapi masih ramai rakyat yang mahukan satu kekuatan dalam pengurusan keselamatan negara ini dan kita boleh menjayakan bila majoriti rakyat bersama kerajaan, bersama negara dalam nak memberi satu jaminan keselamatan untuk anak cucu, untuk generasi masa depan negara kita. Ya, insyaAllah. Pertahanan yang kita bina hari ini adalah bukan saja untuk keselamatan pada hari-hari yang kita sedang lalui hari ini dan juga esok, tetapi juga untuk hari-hari yang mendatang. Yang berbagi Datuk, kita nak kembali berjadah seketika, semuanya kembali dalam Bicara Naratif. Bersua kembali dalam bicara naratif, uh, saya suka untuk menyentuh berkenaan tentang setiap negara yang berdaulat dipisahkan dengan persempadanan untuk memastikan akan berlakunya perbezaan dan juga kesenjangan antara negara-negara berdaulat dan juga untuk memastikan mengelakkan berlakunya masalah pencerobohan. Dalam perihal persempadanan ini, antara aspek-aspek yang paling popular yang banyak didebatkan ataupun dibentangkan adalah tentang isu penyeludupan, isu pemerdagangan manusia dan juga isu pencerobohan kawasan perairan dan juga sempadan. Jadi perkara ini yang berbagai Datuk suka untuk kita memberikan terjemahan dan juga tarifan yang lebih jelas tentang isu-isu jenayah rentas sempadan ini banyak dibincangkan dan juga banyak diberikan penumpuan oleh pihak kerajaan. Buat ketika ini, walaupun kita berdepan dengan pandemik COVID-19, apakah isu-isu ini masih kerap berlaku dan juga bagaimana tindakan untuk memastikan agar ia dapat diminimalkan sebaik mungkin Datuk? Okay. Uh, isu jenayah rentas sempadan mm -hmm. masih lagi merupakan ancaman keselamatan yeah. yang penting yang perlu kerajaan urus secara baik dan berterusan. Uh, kita mempunyai sempadan darat umpamanya antara yeah. Malaysia dan Thailand dan Malaysia Indonesia. Yeah. Justru pengurusan sempadan ini dalam konteks negara Malaysia. Kita ada sempadan darat, kita ada sempadan maritim yang perlu kita urus secara berhati-hati kerana uh, kita juga ada perkara-perkara yang bersifat strategik ya. umpamanya dalam perkara berkait dengan pengurusan keselamatan maritim. Uh -huh. Uh, dalam perkara yang berkait dengan sempadan darat, umpamanya, yeah. aspek jenayah rentas sempadan yang meliputi penyeludupan, uh, pemerdagangan manusia, uh, merupakan antara gejala yang masih uh, menular dan berlaku. Yeah. Justru kerajaan mengambil berbagai inisiatif untuk mengukuhkan keselamatan sempadan ini dan kalau kita lihat formula ini telah kita adakan sejak zaman-zaman tahun 1970-an ya. hingga sekarang. Langkah mengukuhkannya dijalankan. Kita mempunyai takbir urus kawalan dan pengurusan keselamatan sempadan yang baik melalui jawatan kuasa pengurusan sempadan dan melalui kerjasama antara Malaysia dengan ya. negara jiran. Ini dalam aspek takbir urus Kemudian dalam aspek fizikalnya kita juga mengadakan tembok-tembok uh, uh, di kawasan sempadan, tembok konkrit uh, dan juga pagar-pagar sempadan. Namun uh, kita dapati uh, penceroboh atau penyerudup ini mereka sentiasa berusaha untuk menceroboh kawasan berkenaan dan uh, merosakkan uh, struktur yang kita bina. Uh, disebabkan uh, mereka hendak menjayakan aktiviti mereka mungkin untuk tujuan big uh, ekonomi perniagaan dan sebagainya. Yeah. Langkah kawalan dibuat oleh kerajaan. Umpamanya kawalan secara 24 jam dipantau oleh pasukan keselamatan kita yeah. sama ada di pihak pasukan gerakan am Polis Diraja Malaysia, uh, pihak uh, angkatan tentera Malaysia di kawasan sempadan melalui berbagai operasi kita adakan. Antara inisiatif semasa yang kita ambil ialah melalui operasi Benteng mm -hmm. atau Op Benteng. Uh, yang mana Op Benteng ini mempunyai strategi di samping kita nak membendung uh, penularan wabak penyakit COVID-19. Yeah. Kerana kita tahu kemasukan warga asing secara haram melalui jalan-jalan yang tidak sah ataupun lorong-lorong hmm. tikus. Ya. Yeah. Mereka sebenarnya membawa ancaman kepada wabak pandemik itu sendiri. Mm -hmm. Selain daripada ancaman terhadap pandemik COVID-19 ini, mereka juga memasuki negara kita secara haram. Ya. Yeah. Mungkin menyeludup masuk aspek-aspek bahan yang kita larang, terlarang. Ataupun menyeludup keluar. ...dari segi barangan yang kita larang ke negara jiran. Mm -hmm. Umpamanya penyeludupan uh, daun ketum di yeah. sempadan Kedah dengan Thailand... Uh, ...sempadan Kelantan dengan Thailand, mm -hmm. aspek penyeludupan uh, yang lain... Barang -barang, ...barangan bersubsidi umpamanya, yeah. masih jadi menjadi satu perkara yang berterusan dalam kalangan uh -huh. rakyat kita yang mereka laksanakan, uh -huh. terutama pada mereka yang uh, mempunyai agenda yang tidak baik untuk negara. Yeah. Jadi dalam perkara ini, kerajaan sebenarnya memberi tumpuan, uh, melihat ia secara serius, terus mengadakan pelbagai usaha sama ada secara pembangunan fizikal uh -huh. dan juga mengukuhkan kerjasama dengan negara jiran supaya usaha untuk kita kawal sempadan ini juga tidak menjadi tanggungjawab kita sebaliknya menjadi tanggungjawab negara jiran juga. Jadi ini memerlukan satu persefahaman dalam kerjasama bilateral antara negara Malaysia kita dengan negara jiran. Ya, uh, kalau diikutkan kepada jenayah rentas padan itu, uh, faktor muka bumi yang berlaku dalam keadaan negara kita juga memberikan satu ruang untuk jenayah ini juga berlaku. Seperti mana kawasan perairan Sabah dan juga Filipina yang memungkinkan untuk jenayah lanun dan juga jenayah rentas perairan negara kita juga berlaku. Dan juga bagaimana persempadanan perhutanan di Sarawak dan juga di Indonesia juga memungkinkan laluan-laluan tikus itu turut dibolosi oleh pendatang-pendatang asing tanpa izin ini. Jadi dalam perihal untuk kita bercerita tentang bagaimana boleh lolos itu, ada yang mempertikaikan dan juga ada yang menimbulkan isu tentang dalam daripada pihak dalam yang memungkinkan perkara itu untuk berlaku. Jadi bagaimanakah perkara ini beri perhatian serius, khususnya menangani masalah bermula daripada dalam? Kita melihat bahawa adalah penting integriti yang tinggi, uh, uh, perlu dijunjung oleh semua uh, pasukan agensi kerajaan yeah. dan integriti yang tinggi ini boleh memberi satu jaminan dan harapan bahawa setiap mereka yang menceroboh ataupun melakukan tindakan-tindakan yang menyalahi perundangan ini mm -hmm. uh, perlu diambil tindakan. Yeah. Jadi sebenarnya pihak berkuasa kita tidak berdiam diri. Jika ada elemen-elemen ini dan tindakan tegas, uh, tindakan disiplin sentiasa diambil kepada pasukan atau agensi kita yang sekiranya mereka mengabaikan dan tidak melaksanakan tanggungjawab seperti mana amanah yang diberikan oleh kerajaan. Jadi bercakap soal dalang ini juga kadang-kadang kita dapati banyak faktor yang mempengaruhinya. Ya. Umpamanya keadaan geografi seperti mana Cik Ismail nyatakan jarak kawasan sempadan kita dengan negara jiran hmm. terlalu dekat. Kalau kita lihat sempadan di kawasan rantau panjang di Kelantan umpamanya dengan sempadan di sebelah Thailand hmm. dipisahkan oleh sungai Golok yang lebarnya tidak luar, tidak jauh. Begitu juga sempadan antara kawasan di Tawau, Sabah hmm. dengan Indonesia di Pulau Sebatik yang mana jaraknya tidak sampai 5 km yang mana kalau kita bergerak melalui bot laju perjalanannya hanya 10 minit mm -hmm. begitu juga jarak antara kawasan di Lahat Datu sempurna dengan uh, Filipina yeah. jarak yang sangat singkat jadi semua ini akan membolehkan ruang kepada pasuk, uh, pihak yang menyeludup melakukan jenayah rentas sempadan ini mudah untuk melakukan perkara itu. Yeah. Jadi kawalanlah yang merupakan perkara penting dan kerajaan meningkatkan kawalan ini melalui pelbagai cara mm -hmm. termasuk melalui sistem melalui sistem pengesanan radar, meningkatkan keupayaan pemantauan melalui pasukan melalui penyediaan aset-aset yang baik. Ini kerajaan sentiasa lakukan secara berterusan di kawasan-kawasan strategik sempadan negara. Ya, kita katakan sebagai hotspot untuk kaedah-kaedah uh, uh, pencerobohan ini berlaku. Namun berlanjutan dan juga berfokus kepada isu-isu penyeludupan itu bukan saja penyeludupan dari kawasan luar masuk ke dalam negara tetapi juga penyeludupan dari dalam ke luar negara. Seperti mana yang dilaporkan banyak ataupun saban tahun dilaporkan kerugian ekonomi kepada negara apabila penyeludupan hasil-hasil hutan ke luar negara, penyeludupan barang-barang kawalan dan juga barang dagangan kawalan ke luar negara. Ia memang benar ia melibatkan penglibatan banyak kementerian dalam isu perihal barang dagangan dan sebagainya. Namun perihal penyeludupan ini juga adalah satu perihal jenayah rentas sumpadan jadi bagaimana untuk kita mengekang masalah ini pada peringkat awal sebelum ia memberi impak khususnya kepada ekonomi dan juga kerugian buat negara, Datuk? Saya nyatakan bahawa kerajaan sentiasa memantau secara dekat. Mm -hmm. Tetapi kejayaan pemantauan ini tidaklah kita capai secara total yeah. atau sepenuhnya. Yang lebih penting ialah bagaimana rakyat yang kita katakan tadi boleh menyalurkan maklumat, uh -huh. menyampaikan maklumat tentang kegiatan penyeludupan yang diketahui kepada pihak berkuasa. Uh -huh. uh, rakyat tidak seharusnya bimbang, takut atau gusar uh, jika mereka menyampaikan maklumat ini kerana jaminan kerahsiaan individu yang menyampaikan maklumat itu diberikan oleh kerajaan. Yeah. Jadi peranan rakyat juga sepatutnya Jelas di sini, rakyat tidak harus membiarkan keadaan ini berlaku. Saya yakin di semua tempat yang menjadi hotspot penyeludupan, jenayah, rentas, sempadan, jika rakyat setempat yang mengetahui gejala atau tren ini berlaku, menyampaikannya kepada pihak berkuasa, mm -hmm. ia menjadi satu kekuatan atau nilai tambah baru yeah. di sebalik usaha pihak berkuasa. Untuk membendung perkara ini, mm -hmm. tetapi sikap kita mestilah jelas di sini mesti bersama kerajaan. Jadi bila kita mahu bersama kerajaan, gandengan rakyat kerajaan ini kembali membentuk uh, konsep yang kita kata uh, konsep keselamatan negara tadi. Mm -hmm. Jadi itu penting. Jadi dalam hal ini kita mohonlah supaya semua rakyat, mari kita bersama sama. ...memainkan peranan yang lebih positif untuk kepentingan keselamatan negara ini iaitu menjadi uh, saluran kepada kerajaan untuk penyampaian maklumat mengenai perkara-perkara keselamatan yang hmm. perlu kita tangani. Hmm. Diibaratkan rakyat juga bertindak sebagai elemen mata dan juga telinga hmm. pihak kerajaan untuk menyampaikan maklumat dan juga memastikan maklumat itu dapat ditangani dengan lebih tangkas dan juga pantas untuk penyelesaian segera. Berbagai datuk, kita nak berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini untuk kita menyimpulkan berkenaan tentang keselamatan menyeluruh ataupun dikenali sebagai comprehensive security. Semuanya seketika nanti dalam bicara nanti. Ya dalam kita menyimpulkan bicara naratif pada malam ini keselamatan menyeluruh seketika tadi kita sudah pun banyak bercerita tentang falsafah konsep keselamatan menyeluruh yang diceritakan bersama dengan yang berbagi Datuk Haji Rozi. Uh, yang berbagi Datuk kini kita sudah pun menyaksikan ada beberapa negeri beralih PPN pelan Pemilihan negara Negeri sembilan khususnya sudah mula beralih kepada fasa empat tidak lama lagi dan juga ada sudah beberapa negeri yang sudah mula menunjukkan peralihan positif. Namun masih ada beberapa negeri yang statik pada fasa yang sama. Jadi ini menimbulkan persoalan dalam kalangan rakyat bagaimanakah pergerakan ini nanti akan dinilai untuk melihat bukan saja di setengah-setengah negeri tetapi juga secara di peringkat nasional pergerakan itu akan menunjukkan satu pergerakan yang lebih pantas berbanding sebelumnya. Datuk. Prinsip dalam pelan pemulihan negara ialah kita hendak memberi kelonggaran atau kemudahan dari satu fasa ke fasa yang lain ya. iaitu ada empat fasa yang terlibat. Kita lihat negeri Kedah dan negeri Johor masih lagi kekal berada pada fasa satu dan kerajaan sebenarnya sentiasa berusaha untuk nak memberi kemudahan dan kelonggaran supaya negeri Johor dan Kedah ini dapat beralih ke fasa 2 namun penentuan peralihan fasa ini bergantung kepada tiga nilai ambang utama ya. iaitu kadar positif kes secara harian untuk tempoh seminggu dan uh, kadar keupayaan atau katil hospital di negeri yang berkenaan dan kemajuan dalam vaksinasi. Ya. Yeah. Uh, kalau kita lihat uh, kemajuan dalam vaksinasi di negeri Kedah dan di negeri Johor sudah mencapai tahap yang uh, baik dan membolehkan uh, negeri ini beralih ke fasa 2. Tetapi faktor utama yang negeri ini tidak dapat nak bergerak ialah keupayaan katil hospital uh, di negeri Johor dan Kedah masih berada pada tahap tinggi yeah. iaitu penggunaan katil yang tinggi dan ketersediaan katil-katil di ward ICU ini masih lagi uh, berada pada tahap optimum. Mm -hmm. Jadi dengan itu negeri ini tidak dapat beralih ke fasa selanjutnya. Ya. Jadi langkah yang perlu dibuat ialah bagaimana masyarakat di negeri ini tentu berkeinginan mahukan negeri Johor dan Kedah ini segera beralih kerana banyak kemudahan, hmm. banyak kelonggaran yang disediakan dibolehkan oleh kerajaan dan rakyat mestilah menjayakannya melalui ...memastikan wabak ini dapat dibendung. Yeah. Jadi bagaimana caranya ialah mematuhi SOP. Jaga semua protokol kesihatan yang ditetapkan oleh kerajaan... ...melalui SOP-SOP yang ditetapkan. Mm -hmm. Jadi inilah pentingnya pematuhan kepada SOP. Jadi kalau kita hanya bercakap mengapa tidak beralih ke fasa... ...sedangkan kita berterusan hidup dalam disiplin yang tidak dikenaki... Tentulah kita tak dapat capai keadaan ini. Mm -hmm. Jadi masa depan peralihan ini sebenarnya bergantung kepada rakyat. Yeah. Rakyat harus faham bagaimana mereka boleh menentukan keadaan ini melalui pematuhan kepada SOP membolehkan peralihan fasa itu berlaku. Mm -hmm. Seperti yang dijanjikan sebelum ini kalau sudah beralih kepada fasa seterusnya tidak akan ada patah kembali ataupun does not turning back. Untuk kita melihat uh, bagaimana SOP itu dilaksanakan. Jadi untuk perubahan-perubahan ini bagaimana pihak MKN dan juga pihak berkuasa juga dalam merangka SOP SOP terbaru dan juga terkini dalam melihat pengurangan SOP untuk tujuan memudahkan pergerakan masyarakat. Kita melihat yang pertamanya bagaimana kes-kes ini mula turun. Mm -hmm mula menunjukkan uh, pencapaian yang baik dan kita yakin bahawa kes-kes yang turun ini uh, kita sudah kawal penularan pandemik Covid-19 ini. Uh, kemudian uh, kita juga melihat bagaimana aspek kehidupan rakyat dalam konteks ekonomi, uh, kesejahteraan perlu kita bawa kembali pulih kembali supaya rakyat yang terjejas teruk dalam uh, mendepani cabaran ini boleh kita pulihkan uh, keadaan kehidupan dan kesejahteraan mereka. Jadi di sini perlu kita imbang antara dua komponen iaitu hidup dan kehidupan. Life and livelihood. Jadi dalam membawa perimbangan ini kerajaan sedaya upaya nak memberi segera kelonggaran membolehkan lebih banyak aktiviti ekonomi, aktiviti yang menjana pendapatan rakyat perniagaan dapat diteruskan kesejahteraan boleh kita bina kembali tetapi pada masa yang sama kita berhati-hati melihat kadar kes itu. Jadi ini formula yang kita gunakan. Ya, insyaAllah mudah-mudahan kita mengharapkan dan juga memastikan agar kita dapat beralih kepada fasa yang lebih positif seterusnya dalam kita berdepan di pandemik COVID-19. Kerjasama semua pihak dituntut dalam kita merealisasikan pelan pemulihan negara dan ini juga merupakan antara aspek keselamatan negara yang kita bincangkan pada malam ini. Terima kasih sekali lagi kepada yang berbahagia Datuk Haji Rok Zimad Saad, Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Majlis Keselamatan Negara Jabatan Perdana Menteri kerana bersama dengan kami pada malam ini juga sekali Terima kasih kepada Majlis Keselamatan Negara berkongsikan isu-isu dan juga konsep komprehensif security bersama kami dalam Bicara Naratif. Terima kasih kepada para penonton. Kami tinggalkan anda dengan...